Maka kita kata sabar itu kita kata apa? Dari segi bahasanya boleh menahan atau bertahan. Boleh bertahan ke tak boleh bertahan dengan coronavirus. Tak ada pilihan. Mau tak mau kita kena tahan dan bertahan. Ikutlah SOP apa pun, tapi jangan lupa SOP Allah pada kita. Kita ikut SOP kerajaan tapi tak ikut SOP Allah, kosong. Ini kekuatan kita. Kemudian kita kata untuk menahan rasa gelisah, tahan dengan rasa gelisah, tahan dengan rasa cemas, tahan dengan rasa amarah. Menahan, tahan semua, okay? Menahan lidah daripada memperkatakan apa yang tidak cantik, okay? Bercakap kasar atau dan menahan anggota daripada melakukan kejahilan. Ini kekuatan-kekuatan yang kita nak angkat. Sebab itu kita kata, kalau hati yang bersih, kalau dapat sabar, okay, hati yang bersih mesti jumpa namanya sabar. Aku tak sabarlah, lama benar PKP-nya. Ya Allah, boringnya, bosannya. Jaga, tercabut sabar kita. Jangan iklan pada orang, boring lah. Kalau anak kita kata boring lah, bermakna kita tak mampu untuk memeriahkan rumah kita kepada anak-anak. Oleh itu sekali lagi kita kata, orang yang mampu menahan, bertahan. Itu Ibnu Qayyim kata, kalau orang yang sabar itu orang yang mampu tahan dan bertahan. Tahan sajalah duduk rumah kita. Kalau kita kata Umi belilah banyak-banyak apa kita kata sampul untuk tanam pokok tu. Sebab musim hujan tanahnya habis terendam kalau kawasan rumah Umi lah. Maka beli polybag, terus isi, tanamlah apa yang boleh ditanam. Ada dapat tanam cili, dah tanam pokok selasih, tanam bunga kantan, tanam apa kita kata daun kesum dan sebagainya. Sebab musim hujan, apa tanam hidup. Contoh, artinya nak jadikan rumah kita itu gardennya. Rumah kita itu kekuatan untuk membuat anak kita mampu jumpa Allah. Siapa yang hidupkan, siapa yang bagi tanah, okay, pijak tanah tak pakai selipar merupakan sebahagian daripada kekuatan untuk menjaga kesihatan dan sebagainya. Maka sebagai ibu, sekali lagi kita nak bangun kekuatan. Orang yang sabar dalam ketaatan kepada Allah. Kedua, sabar untuk meninggalkan larangan ataupun mendurhakai Allah. Dan yang ketiga, sabar dalam ujian Allah. Maka sekali lagi, kita harus, kalau dia kata 1 dan 2 itu tindakan sukarela secara peribadi. Yang 3 itu tidak perlu tindakan sukarela. Sukarela maknanya pilihan sendiri. Okay, pilihan sendiri. Kamulah yang memerintah diri kamu untuk menjadikan ibadah kamu ini diterima Allah atau tidak. Kamulah yang menjadikan ibadah kamu ini membuat kamu senang atau tidak. Sebab itu tadi kita kata orang yang hatinya bersih, lapang, tenang, sabar, kuat, hebat. Okey, sebab itu sekali lagi kita kata hati macam kita jaga kereta lah. Kita hantar kereta pergi workshop kan. Kita nak buat apa? Nak badan kereta cantik kan, nak enjinnya cantik. Kalau kita hantar kereta ke workshop, kita nak apanya dulu? Kita nak enjinnya jalan cantik dulu. Kalau luar kenyok-kenyok sikit, kotor-kotor sikit, tak apa. Contohnya. Kerana kalau pada kereta, kalau yang dalam tu tak bagus, 1 sen tak laku. Walaupun bodinya berkilat, boleh cermin. Contoh. Maknanya kalau kita hantar dia ke workshop, maknanya kita nak dua-dua sihat. Contohnya kalau kita pergi umrah, kita nak balik nanti dua-dua sihat. Jasad sihat, hati pun sihat. Ibadah jasad jaga, ibadah hati pun jaga. Sebab Allah sudah bagi ampunan. Tapi kadang-kadang kita tak nampak hasil itu, hasil daripada ibadah-ibadah. Kemudian kita kata, tidak ada yang mampu untuk membangun hati kalau tidak dengan ilmu. Tidak ada yang mampu mendapatkan kebaikan daripada ilmu selain daripada ilmu yang tidak merujuk. Selain daripada ilmu yang merujuk kepada Al-Quran dan hadis. Ada orang nak cari ketenangan. Pergi ke bukit, pergi ke laut, pergi ke pantai, pergi ke mana-mana. Dia buat yoga, okey, berkurung, bersila, duduk. Itu semua cara-cara untuk mencari ketenangan dengan cara-cara yang bukan cara-cara yang dibekalkan oleh Allah dan Rasulullah. Maka selagi kita tak menggunakan cara yang Allah bagi, cara yang Rasulullah bagi, kita tidak akan mampu jumpanya tenang yang hakiki. Kita tidak akan jumpa nama lapang hati, lapang dada secara hakiki. Sebab itu kita Ibnu Qayyim kata apa? Modal bersihkan hati, lapangkan hati,
Okey, damaikan hati ialah dengan kekuatan tauhid. Kekuatan mendekatkan diri kepada Allah lebih kuat, lebih faham dan lebih taat. Supaya kita kata orang yang mampu mendekatkan dirinya kepada Allah, orang yang mampu menggarap tidak ada dasar di seluruh hidup aku ni tidak ada bos lain selain Allah, maka orang itu tidak akan menyekutukan Allah pada bila-bila masa pun, dalam apa-apa keadaan pun. Dan barang siapa yang berpaling, ni Allah bagi peringatan. Barang siapa yang pada surah Toha ayat 124, okey. Dan barang siapa berpaling dari peringatan Allah, nak cari senang hati pergi jogging, nak pergi senang hati pergi aerobik, nak pergi senang hati, mana maunya. Okey, saya agak-agak lah. Pergi ke pantai, pergi ke laut, pergi ke gunung. Manjat gunung setengah mati. Umi tengok orang berlumba bersikal saja. Ya Allah, ya Tuhan. Susahnya nak berlumba bersikal tu. Tapi solat yang senang tinggal. Lumba bersikal yang dipegang. Ini kekuatan yang kita nak bangun juga. Okay? Barang siapa berpaling dari peringatanku, kata Allah, maka sesungguhnya baginya kehidupan yang sempit. Siapa yang rasa sempit hidupnya dalam PKP ni, tolong banyak-banyak buat solat taubat. Banyak-banyak istighfar. Kerana Allah dah janji, siapa yang, itu maknanya hubungan kita dengan Allah dah semakin sikit. Udah semakin tipis. Sebab itu setengah ulama kata apa? Untuk menandakan kamu dekat dengan Allah, ialah tengok macam mana jarak kamu dengan Al-Quran. Bukan jarak fizik. Jarak fizik letak kat almari jauh lah jadinya. Berapa dekat kamu dengan Al-Quran? Berapa banyak, berapa mesra kamu dengan Al-Quran? Kalau kamu tidak mesra dengan Al-Quran, bermakna kamu tidak mesra dengan Allah. Bacalah ayat apa pun. Bacalah surah apa pun. Khatam tak khatam tu nombor 10. Terbaik khatam lah. Sebulan sekali, seminggu sekali dan sebagainya. Bangun balik kekuatan bahawa kita kata bagaimana agaknya nak membuat kita rasa dekat, rasa lebih taat. Sebab itu datangnya syukur. Kalau kamu belum boleh bersyukur, kita fikir sekarang banyak tak syukurnya. Bismillah aja banyak tinggal. Bila kamu mulakan pekerjaan kamu dengan bismillah, yang tak tinggal makannya. Itu pun kalau tak lapar sangat. Kalau lapar sangat, ngap je. Tertinggal bismillahnya. Okey? Maka sekali lagi kita nak bangun balik kekuatan. Sekali lagi, dengan kekuatan yang ada, kita nak bangun kekuatan supaya kekuatan-kekuatan yang ada ditambah dengan kekuatan-kekuatan ingatan, kekuatan keyakinan kepada Allah. Seperti mana yang kata, kalau kamu berpaling, apa jadi? Allah bagi hidup yang sempit. Okey? Maknanya pada hari kiamat dalam keadaan buta. Okey, jangan sampai buta di surga, buta di akhirat. Kalau boleh kita nak celik di sini dan nak celik di sana. Tapi kadang-kadang matanya celik tapi hatinya buta. Mata zahirnya celik, mata batinnya lupa, buta. Maka kemudian kita kata seperti tadi surah Toha, kemudian kita ambil surah Al-An'am ini sebagai bukti-bukti. Maka apabila orang-orang yang dibukakan Allah hatinya, okey, untuk menerima agama Islam, okey, menerima agama Islam, lalu dia mendapat hidayah dari Allah, okey, dari Rabbnya, sama dengan orang-orang yang membantu hatinya. Siapa yang mengharap, ya Allah beri aku hidayah, bermakna sebenarnya dia sedang membaiki hatinya. Okey, itu dikata surah Al-An'am ayat 125. Okey. Kemudian kita tengok pula kalau kita kata kalau kita merasakan tidak perlu nak repair, takut-takut kita jadi orang yang terlaknat. Kalau menjadi musuh Allah, yang tak merasa dekat dengan Allah, dia jadi musuh Allah. Okay, sebab itu kita kata kekuatan yang nak dibangun. Kekuatan yang nak dibangun ialah Allah bakalkan apa? Kalau menjadi musuh Allah, Allah akan bekalkan mereka dengan kesempitan hati, serba sempit. Rumah punya luas tapi sempit hatinya. Ragu-ragu, takut, rasa khawatir, okey? Gundah gulana dan goncangan-goncangan jiwa. Hari ini dikatakan oleh sama ada pejabat agama, sama ada Kementerian Kesihatan, sama ada badan-badan NGO mengatakan bahawa bahawa banyak berlaku krisis di masa PKP kerana apa? Kerana mereka tidak bawa balik hati jumpa Allah.
Kenapa perceraian anak-anak muda makin banyak? Kerana mereka tak bawa perceraian untuk perkahwinan untuk jumpa Allah. Mereka berkahwin untuk mereka dengan nafsu dan segalanya. Akhirnya tidak dicantum perkahwinan itu di bawah jagaan Allah. Tidak menyerahkan hati mereka untuk diurus oleh Allah. Maka sekali lagi kepada kita, pukul 11. Okey, katanya sejam, tak maaf banyak. Maka sekali lagi kita nak bangun balik kekuatan. Nak mengingatkan balik bahawa ibadah batin lebih berat, lebih banyak, lebih mulia daripada ibadah-ibadah zahir. Maka sekali lagi jangan sampai cuai bagaimana untuk menambah ilmu. Ilmu dulu. Menambah ilmu untuk membaiki hati supaya hati benar-benar sehat. Okay? Dan tidak lagi tercampak kepada hati yang sakit. Hati yang sakit, yang solat dia, yang ngumpat dia. Hati yang sakit, yang fitnah dia, yang tolong orang dia. Yang sedekah dia, tapi yang riak pun dia. Itu dikatakan hati yang sakit. Kita ni di antara yang paling banyak hati yang sakit ni. Tapi kalau boleh kita nak rawat hati kita, tapi dengan ilmu. Tapi itu berkena kena tuntut ilmu. Hari ni ilmu ada ujung jari. Segala YouTube, bapa, ayah, mak, semua ada. Okay? Buka YouTube mana pun tetap ada ilmu. Kalau itu pun kita tak mampu, bermakna kita sudah terlalu jauh dengan Allah. Sebab itu tanda kita jauh dengan Allah, kita tak ada lagi ilmu Allah. Kita nak baca WhatsApp je. Awak masak apa, buat apa, pergi mana, tunjuklah makanannya macam mana. Pening kok. Maka jangan ada alasan mengatakan kita tak ada ilmu. Tambah ilmu untuk baiki hati. Kalau tidak, kita akan sesat. Bahkan yang Allah janji pada surah Al-Imran, ayat 151 yang bermaksud, akan kami masukkan rasa takut ke dalam hati orang-orang kafir kerana mereka mempersekutukan Allah dan sesuatu yang Allah tidak turunkan keterangan tentangnya. Okay? Dan tempat kembali mereka adalah neraka, iaitu seburuk-buruk tempat tinggal bagi orang-orang yang zalim. Oleh itu kita kata, bersihkanlah hati dengan cara yang betul, ikut petunjuk Allah, ikut Rasulullah. Okay? Bukan mengikut apa-apa yang ditinggalkan oleh manusia, yang disadurkan oleh manusia, tanpa mengambil kira faktor-faktor dalaman. Okay? Faktor hati nak jumpa Allah ini. Maka supaya kita pesan Rasulullah kata apa? Aku tinggalkan dua rujukan yang paling yang jelas dan terang, sehingga terangnya walaupun malam. Okay? Ini kekuatan. Dan jangan gunakan kaedah-kaedah lain. Okay? Kaedah lain daripada itu kerana kamu akan menuju kebinasaan.